147 juta ringgit jumlah peruntukan untuk menaik taraf loji rawatan air Bukit Selambau diluluskan Datuk Seri Najib. Dan saya nak sebut di sini juga bahawa untuk kawasan Berbuk ini, off river storage Sungai Berbuk, pembinaan off river storage simpanan air ini dah lulus 50 juta. Dan hari ini nak beritahu tuan-tuan, sebelum saya mai di sini pun saya dah telefon KSU Kementerian Air untuk saya tenaga kereta, tenaga telekom dan air, tenaga dan air, minta maaf saya. Projek ini saya nak sebut membaik pulih menara tangki air dan penggantian pipe di kawasan Merbuk dan Tanjung Dawai bernilai 19 juta. Turut diluluskan peruntukan RM50 juta ringgit bagi pembinaan pusat simpanan air di Sungai Merbuk dan peruntukan RM6 juta ringgit pula untuk naik taraf Kompleks Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM di Tanjung Dawai. Pada majlis sama, Perdana Menteri menyampaikan allowance sara hidup nelayan kepada nelayan di Tanjung Dawai, Kuala Kedah dan di Kuala Muda berjumlah RM5 juta ringgit. RM2.5 juta ringgit disalurkan bagi program pemantapan organisasi kepada nelayan dan sumbangan peralatan nelayan kepada golongan berkenaan.